Kejian satu item. Dengan sahabat kita. Buat. Buat. Satu item agak ya. Alhamdulillah. Kuning-kuning. Alhamdulillah ya Allah. Serius. Alhamdulillah ya Allah. Mas ni geng, mas. Mas. Alhamdulillah ya Allah. Mas ni geng. Tak. Okey geng, okay, jumpa satu item. Koin. Lubang. Cincin ni, cincin. Wah, itu dia. Cincin lama. Macam silver. Oh, kilat silver lah. Kilat gila. Batu hilang. Satu lubang.